lagi mall nih. Ah, pergi lah. Eh, tapi aku tak tahu nak masuk macam mana, peraturan dia apa. Aku first time pergi. Hari tu kan PKP. Oh, senang je. Sebelum masuk tu, dia akan scam kau. Scam? Eh, tak apa ke scam tu? Alah, apa orang takut? Scam je. Bukan dia apa-apa pun. Eh, siapa scam siapa ni? Dia scam kau. Dia tu scam kau. Eh, tak apa. Tak bahaya. Alah, scam je. Apa kau takut sangat ni? Yang macam titik 361. Yang ni tu, yang 361 tu scan. Scan suhu. Yang scam tu penipuan online. Aduh, dah sabar nak WeChat. Oh iya. Kau nak ikut? Kau pergi hall mana? Park. Hah? Hall? Eh, aku nak pergi mall. Pusat beli belah, bukan hall. Hall tu dewan. Dah sabar nak WeChat.